5 tips tentang minum air. Yang pertama, elakkan pengambilan air RO. Sebab air RO ialah air tanpa mineral, yang mana dia dipanggil sebagai air mati. Dia hanya mengandungi air saja tanpa khasiat mineral yang kita perlukan. Tips yang kedua, minum air bermineral dan juga mempunyai pH yang sedikit beralkali, kerana itu adalah lebih sesuai untuk fisiologi tubuh kita, membantu metabolisme tubuh dan membantu perkemuhan yang baik. Tips yang ketiga, minum air ialah minum air yang direndam dengan buah-buahan. Jadi kita ambil air kosong, kita potong buah lemon ke, kita boleh potong buah nenas ke, kita boleh potong strawberry ke, kita boleh potong buah apa-apa pun boleh, ataupun letak daun pulina ke, daun pandan ke, daun serai ke dalam air tu, rendam semalaman dan besok kita boleh mula minum sepanjang hari. Tips yang keempat ialah minum air bersama air cuka. Sama ada cuka apple boleh, cuka buah tin boleh, cuka kurma boleh, cuka delima boleh, sebab air cuka sebenarnya membantu kita mengekalkan mineral dalam tubuh dengan lebih baik dan membantu menurunkan tekanan darah dan juga blood sugar ataupun gula dalam darah. Tips yang kelima ialah minum air teh ataupun kopi, yang mana teh dan kopi ialah sumber antioksidan yang baik, yang sangat bagus untuk kesihatan kita, boleh membantu kita mengurangkan risiko penyakit-penyakit kronik. Itulah 5 tips untuk kita minum air sepanjang hari.